tak nak tengok filter, pergi dekat Facebook. Avenis. A-V-E-N-Y-S. Boleh tengok. yang tak ada filter. Yang cantik kan. Dekat dekat TikTok cantik kan. Dekat Facebook tak ada filter. Tengoklah. Dengan tak pakai lipstick apa semua kan. Kulit Alia. Boleh nampak kan. Boleh nampak kulit saya kan. Boleh nampak kan. Kulit Alia pigmentation semua dah tak ada. Pori-pori dah makin mengecik. Korang boleh nampak pori-pori mengecik. Sebab apa? Pakai treatment lotion. Dalamnya ada witch hazel. Actually dalam essence kita pun ada witch hazel. Okay. Dalam kita punya pun ada witch hazel. Tapi yang paling best untuk cerahkan kulit satu badan. Tangan-tangan semua cerah. Boleh tahu minimum age untuk minum OJD. Oh, belah-belah tahun, 20 tahun macam itulah. Okay. So, kita ada ni set ni. Set rose putih licin. Ni. Okay. Nak tengok live kat FB. Jio masuk kat FB. Boleh tengok kulit Alia tanpa lipstick juga. Bibir Alia ni dulu gelap. Bibir saya dulu gelap sangat-sangat. Gelap sangat. Okay, tapi dia dah cerah sikit. Sebab pakai set rose ni. Okay. Dengan makan Vitalisha White ni. And then, kalau Alia pakai organic cream ni memang Alia letak kat bibir sekali. Sebab organic cream dengan set rose ni, dia ada kojic acid, dia ada niacinamide, dia boleh mencerahkan kulit. Dia mencerahkan pigmentation. Yang hitam-hitam kat bibir kita ni pun pigmentation. So, Alia pakai ni, set ni semua satu set lah Alia pakai. Memang nampak kesan. Korang tengok sendiri bibir. Bibir kan? Bibir hitam kan? Boleh pakai. Sebab bibir tu, bila dia hitam tu, dia pigmentation. Okay, korang boleh pergi ke website kita avenys.com, beli membership untuk korang join kita punya promotion ni. Kena ada member. Promosi Avenys ni hanya untuk member. That is the special thing about being members untuk Avenys. Set rose RM300. Tapi rugi kalau you pakai set rose je. Sebab kalau you nak cerahkan kulit je, lepas tu kulit you tak licin, kan? Tak licin, tak best kan? Kena licinkan kulit. Kena pakai mask, kena pakai scrub. Betul tak? Ni scrub and mask. Kalau ada jerawat sikit boleh pakai ke? Boleh, tak ada masalah. Sebab kita dah buat ujian dermatologi. Memang sesuai untuk semua jenis kulit. Ni scrub ni scrub serbuk. Macam bedak-bedak macam tu. Kan? Bila you letak kat muka, memang you akan nampak kesan. Sekali cucian, you pakai sekali je memang akan nampak kesan. Sekali je you pakai memang nampak kesan. Okay? Saya dah lupa nombor member. Macam mana? Pergi je masuk dekat website kita. avenys.com. Tulis je. Forgot password. Forgot password. Kita tak ada member number. Kita tak ada membership punya number. Sihat. Alhamdulillah. Guna email je. Kita tak ada guna nombor member ke apa. Tak ada. Email address. Okay. Harga dia berapa? Harga dia... Set rose boleh pakai masa pergi umrah ke? Boleh, tak ada masalah. Ayah pergi umrah. Korang tengok kulit Alia tak ada mengelupas sebab masa pergi umrah pakai set lengkap. Pakai set lengkap. Macam mana nak join member? Pergi website kita ni. avenys.com. Dekat situ ada dua membership. Satu gold, satu diamond. Kalau gold, you kena renew setiap tahun. Kalau diamond, yang RM50 korang untuk seumur hidup. Tak payah nak fikir renew-renew dah. Tapi jimat dia memang jimat lah. Okay, kalau korang beli set rose putih licin ni, korang jimat RM100. RM99.40 korang jimat. Dekat RM100 lah kan. Jimat. Okay. Memang berbaloi. Bukan ni je. Sekarang kita ada promosi Burn Hot Chocolate juga. Yang ni beli satu RM89. Beli dua RM110. RM110. Baru beli makeup melter tadi kat website Avenys. You ke Su? Su ada beli ni sekali tak? Ini kena pakai sekali Su. Memang best. Ni memang best. 15-16 boleh consume OJD tak? Boleh. Tak ada masalah. Okay, ni dia. Sangat best. Set ni. Kalau untuk jerawat makan Vitalisha ke? Vitalisha Glow. Vitalisha Glow sebab dalam ni ada prebiotic dengan probiotic. Prebiotic dengan probiotic. Kenapa tak ada beg kuning? Sebab Avenys Karen ada tu. Kita ada delay agent kat dalam live ni. Okay, diorang pun korang boleh contact diorang. Diorang ada TikTok shop juga. Boleh tengok dekat beg kuning diorang. Ataupun korang boleh pergi ke avenys.com. A-V-E-N-Y-S, avenys.com. Beli membership kat situ. Lepas tu korang dapat percentage discount ni banyak sangat. Hanya untuk members. Kalau dekat dalam TikTok shop, Alia buka TikTok shop. Ni, satu kotak ni RM89. Kalau korang beli dua kotak, harga dia tu RM178. Tapi kalau korang dapat voucher RM10 pun dekat TikTok shop, tak sebanyak macam mana kita bagi untuk member.
Faham tak? Kalau dekat TikTok Shop, daripada RM178 tu akan jadi RM158. Paling banyak lah korang dapat diskaun. RM158, RM148, RM138. Tapi korang takkan dapat RM110 ni. Kalau korang nak RM110 untuk dua kotak, hanya dekat website Avenis sahaja. AVENYS, avenis.com. Ya, semua orang boleh jadi member. Semua boleh jadi member. Tak kira umur. Tak kira umur. Korang tak nak beli kat website, beli kat Deal Agent. Beli kat retail store kita. Hai Otam. Kelakarlah video Otam semua. Beli. Beli membership. Pergi website kita avenis.com. Beli membership. Sebab tak rugi. Yang rugi kalau korang beli kat dekat TikTok. Tak ada, tak dapat apa-apa. Dapat RM10 voucher. Dapat RM20 voucher. RM30 voucher. Tak berbaloi macam mana korang dapat bila korang join membership dekat website. Sebab tu kita tak buka beg kuning juga. Sebab lagi berbaloi kalau korang cari dealer agent kat dalam live ni. Diorang boleh hantar terus. Member valid sampai bila? Okay, dia ada dua membership. Satu membership yang RM10. RM10 tu korang boleh renew setiap tahun. Okay. Yang RM50, korang tak payah renew tiap-tiap tahun. Sekali seumur hidup. Beli sekali je seumur hidup. Tapi berbaloi-baloi weh. Berbaloi-baloi. Satu kotak RM89. Kalau korang beli dua RM178. Atau korang nak beli dua RM110. Korang beli je RM10 membership dekat website sekarang. Korang beli ni dengan harga RM110 dua. Betul tak? Better RM50 forever. Exactly. Sebab Avenis bukan satu barang je. Kita ada banyak. Yang ini set apa? Set cerah putih licin ni. Dah lah tahan 4 ke 6 bulan set lengkap ni. Set apa ni, set rose putih licin ni. Tahan 4 ke 6 bulan skincare ni. Okay. Harga dia korang jimat RM99.40. Mana nak bagi kat TikTok tak dapat ni. TikTok tak dapat harga jimat penjimatan ni. Tengok ni. Harga dia kalau satu set ni tahan 4 ke 6 bulan tau. Kalau scrub ni memang ada yang tahan setahun lah. Sebab pakai seminggu 2-3 kali je. Ada pakai seminggu sekali je. Okay. Ada yang pakai hari-hari juga. Tapi hari-hari pun dia tahan 4 ke 6 bulan. Okay, korang bayangkan harga dia RM497. Untuk semua ni, empat barang ni RM497. Tapi, ya, yeah, pregnant boleh. Tak ada masalah. Tapi, kalau korang pergi membership, beli membership avenis.com, beli member, activate member, korang beli sebagai member, harga dia jadi RM397.60. RM397.60. Korang tak akan dapat jimat sampai RM100 ni dekat TikTok. Tak akan dapat. Hanya dekat website. Hanya dekat dealer agent. Hanya dekat retail store Avenis. Korang jangan risau. Produk ni semua ada halal. Ada halal. Ada jual dekat pharmacy Aeon Wellness. Ada dekat pharmacy Aeon Wellness juga. Produk cerahkan kulit ni ada halal. Cuba cari produk cerahkan kulit yang ada halal. Cari. Yang tak ada gula, yang tak ada collagen. Cuba cari Avenis Vitalicia White je. Kulit dan kusam mana sesuai untuk Otam ni? Semua sesuai untuk jantan ke perempuan ke, semua sesuai Otam. Tak ada kisah. Dia tak tukar hormon. Dia tak tukar hormon. Laki perempuan semua boleh pakai. Untuk jeragat yang ini, set rose putih licin. Set rose putih licin. Okey, Alia bagi tahu kesan berapa lama. Tengoklah kalau korang jenis tak berjemur langsung, cepat kesan dia, cepat. Kesan seawal 1 ke 2 minggu kulit korang dah nampak lembap-lembap macam Alia punya kulit nampak ni. Berkilat. Berkilat. Dia lagi baik kulit korang berkilat. Tak ada collagen. Produk Avenis tak ada collagen. Lebih baik kulit korang berkilat macam ni. Shining, glowing ni. Daripada kulit korang kering. Sebab apa? Kulit berkilat macam ni dia bukan berminyak. Ini sebab Alia ekstrakan ni. Alia ekstrakan organic cream ni. Extra. Letak sebab dia ada hyaluronic acid. Hyaluronic acid kalau korang letak tengah waktu malam. Oh my god. Tidur kena tidur tegak. Ini kalau orang nak cantik lah. Tidur kena tidur tegak. Jangan tidur panas bantal macam ni. Nanti yang kat sini ni dah terkena dekat bantal. Dah melekit kat bantal. Melekat kat bantal kan. Sayang. Hyaluronic acid tu. So tegak macam ni. Confirm besok pagi korang bangun. Kulit korang cantik gila. Cantik gila. Dia moisturize. Moisture betul. Moisture betul. Ni organic cream. Organic cream ni moisturizer. Dalam ni ada hyaluronic acid. Ada argan oil. Memang the best. The best. Sebab apa tau kalau kulit korang macam ni. Besok kalau korang jenis pakai foundation ke kan. Pakai bedak ke. Ya Allah cantik. Sumpah cantik. Sumpah. Kulit macam ni. Kalau pagi, kalau siang. Alia pakai banyak macam ni pun. Korang tahu tak jadi apa? Alia tak payah pakai foundation. Pakai bedak.
Pakai bedak tapi pakai brush. Brush korang macam-macam. Dab, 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 dab. Sumpah cantik. Foundation tak pandang dah. Bedak je. Sumpah cantik. Saya cakap Alia, cuba. Siapa yang dah ada ni pakai macam mana Alia pakai. Tak payah letak foundation tebal-tebal. Ha. Sebab apa? Kita dah tua tau. Kita dah tua. Kan? Kadang-kadang orang Alia dah umur 40 tahun. Kalau kita punya area mata ni dekat sini, smile lines ni, kan? Dah berkedut. Oh, kalau korang pakai foundation, kau tepek bedak, kejap lagi, kejap je korang akan nampak kedutan kat sini, kedutan kat sini. Crack. Korang akan nampak crack. Okay, tapi, kalau korang pakai organic cream ni, kedai kat mana ya nak walk in, nak tengok. Banyak kedai kita je. Kalau korang pakai cream ni, korang pakai macam ni, korang pakai bedak. Oh my god, bedak tu pakai brush. Dab, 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 dab. Sumpah. Crack tak nampak. Apa, kedut-kedut tak nampak. Muka daripada 60 tahun nampak jadi 40 tahun. Muka daripada 60 tahun nampak macam 40 tahun. Sebab tak nampak kedut-kedut crack. Ya, yeah, Avenis ada dekat KL East Mall. Tadi Alia pergi live dekat KL East Mall. Okay, kita ada dekat KL East Mall. Okay, dekat sebelah Victoria Secret, depan Habib. Okay, kita ada dekat IOI Putrajaya. Kita ada dekat Aeon Alpha Angle, Wang Semaju. Aeon Shah Alam, dekat My Town Ceras. Dekat Topen JB, dekat Plaza Angsana. Komta JBCC. Lotus Sri Alam. Makota Perit Melaka. The Spring Mall Kuching. Imago KK Sabah. Huahu Manggis Mall Brunei. Klebang Ipoh Perak. Mana lagi? The Milaj Singapore. Eh banyak sangat. Tak teringat. Seremban 2 kat Seremban. Ah, banyak. My Town Ceras level berapa? Satu level dia nak pergi IKEA tu sebelah Jeko. Tahu Jeko? Sebelah Jeko je. Sebelah Jeko je. Pergi. Newbie suggest apa dulu? Okay. Dia tak boleh newbie suggest skincare tau. Dia kena tahu skincare kulit awak macam mana. Tapi yang bestnya, okay, produk skincare Avenis, dia memang untuk semua jenis kulit. Sebab kita dah buat ujian dermatologi oleh doktor. Doktor kulit, dia dah test. Okay, kalau orang yang kulit berminyak, orang kulit kering, orang kulit kombinasi, orang kulit penuaan dan mula nampak garis-garis halus kedutan tu, okay, kulit normal, kan? Semua tu sesuai. Semua tu sesuai. Kenapa? Sebab bahan-bahan yang ada dekat dalam ni. Okay, Spring Mall level berapa? Level yang dekat booth kecil tu. Booth-booth kecil-kecil yang pop up untuk Christmas tu. Sekejap je, dia sampai hujung bulan ni je. Okay, sampai hujung bulan ni je dekat The Spring Mall. Sampai hujung bulan ni je. Sebab dia booth kecil yang apa? Yang Christmas booth tu. Pergilah cepat. Gimana mau daftar jadi distributor? Moon contact kita, Moon. Di 019-509-400. Kami mau cari distributornya di Indonesia. Okay. 019-500-9400. Okay. Boleh. Korang boleh datang ke kedai Avenis. Korang boleh try macam-macam. Kita ada butter balm. Oh, makeup cleansing balm ni memang the best sangat-sangat. The best. The best. Yang ini ada dalam set lengkap. Dalam set lengkap korang pakai. Boleh, korang beli set lengkap, ada pencuci muka apa semua ni lah. Dia ada pencuci muka, dia ada organic cream yang Alia pakai ni, kan? Dia ada butter balm, cleansing balm, kan? Lepas tu dia ada scrub and mask ni. Okay, dia ada serum. Semua besar-besar saiz dia. Dia ada treatment lotion, ada essence, banyak barang ni. Ada wipes juga, kan? Boleh dapat free bag ni. Tote bag ni harga RM80. Boleh dapat secara percuma. Pergi ke website kita sekarang, avenys.com, beli membership. Jadi member dulu, beli membership dekat website ni, beli membership sekarang. Jadi member, register member, activatekan membership tu dekat email yang awak register. Okay, terus boleh beli secara bayaran member. Lepas tu nak beli secara ansuran pun boleh, 2 atau 3 bulan. Okay. Nak bayar ansuran pun boleh. Yes. Kita mudahkan korang. Okay. Lepas tu, bayar ansuran ni bagusnya kenapa tau? Bayar ansuran ni sampai 3 bulan pun boleh. Alia tunjuk korang ya. Alia tunjuk korang. Siapa kat sini nak bag ni free? Alia tunjuk korang. Korang nak beli kan? Korang beli secara ansuran sekarang. Dekat Dili Agent pun ada yang boleh bayar Atome.
Ni, korang dapat ni dua wipes Avenis ni. Diuji oleh pakar dermatologi juga. Okay, ada halal, tak ada alkohol, tak ada perfume. Okay, ni dia. Lepas tu kita ada cleansing balm, butter balm, cleansing balm. Okay, ni korang dapat dua. Korang dapat dua. Okay, lepas tu lepas pakai, mula-mula pakai cleansing balm waktu malam eh. Waktu malam pakai cleansing balm dulu. Lepas tu pakai wipes. Okay, lepas tu pakai pencuci muka. Mana pencuci muka kau? Dah pergi mana kau pencuci muka? Okay, pencuci muka Avenis ni memang favourite ramai orang sebab dia tak ada buih. Pencuci muka ni tak ada buih. Jadi kalau korang semua ada masalah kulit apa pun lah, kering ke, sensitif ke macam Alia, okay, pakai ni. Sebab ni memang bagus, tak ada buih. Siapa yang pandai pasal kulit, tahulah pencuci muka yang tak ada buih tu is the best of all. Okay, you tahu I pengeluar produk skincare kan? I nak keluarkan pencuci muka yang ada buih pun boleh. Tapi kenapa kita pilih yang tak ada buih? Sebab kita nak educate customer untuk bagi the best to our customer. Okay? Kita kena bagi tahu customer, you kalau kulit you dah makin menua, dah makin berusia, okay, lepas tu kalau kulit you sensitif atau tak sensitif pun, pakai pencuci muka yang tak ada buih. Sebab pencuci muka yang ada buih ni, dia akan mengeringkan kulit, dia akan cepat tua, okay? Dia akan buang natural oil, lepas tu kulit you akan banyak irritation. Faham tak? Okay, so pakai pencuci muka ni, pencuci muka ni, produk Avenis ni semua korang boleh beli, loose item pun boleh. So pencuci muka ni korang pakai, lepas tu, lepas pakai pencuci muka, pakai treatment lotion. Treatment lotion ni nampak tak dalam dia? Dia ada rose petals kat dalam tu, dia ada gold flakes. Okay, dia bukan design botol tapi dia memang ada rose petal betul kat dalam tu dan ada gold flakes. Nampak? Okay, 150ml ni, dia bukan 5ml, 10ml, 15ml, tak, 150ml, besar eh. Sini, lepas tu kita ada serum. Serum rose ni memang best. Serum rose ni memang best. Sebab apa tau? Serum rose ni dia ada kojic acid, dia ada niacinamide. Okay, dia ada witch hazel. Dia bantu untuk kecilkan pori-pori. Kalau kita ni dah berusia, tak berusia pun, pori-pori tu besar. Bila pakai makeup tak cantik. Betul tak? Kecilkan pori-pori ni. Dengan serum ni, dia ada kojic acid, niacinamide. Pakai dekat bibir pun bagus. Korang tengok kulit Alia yang tak ada filter dekat Facebook ni. Tak ada filter. Kat bibir pun bagus. Kat bibir ni kalau hitam-hitam ni dia nama pigments. Macam mana korang nampak tumpuk-tumpuk hitam kat kulit muka, itu adalah pigments. Okay? Pigments ataupun bintik-bintik hitam ataupun freckle, melasma, whatever lah korang panggil dia. Tak payah tahu nama dia. Semua benda dalam ni, kojic acid dengan niacinamide tu boleh bantu untuk pudarkan. Okay, bukti dia kat bibir ni lah. Tak payah pakai lipstick ni lah. Buktinya kat bibir dah nampak. Dekat kulit Alia korang dah tak nampak sangat dah pigmentation. Cuba tengok dekat Facebook. Ada nampak ke pigmentation? Ada nampak ke? Okay. Tak nampak pigmentation dah. Ni lah, lubang kat sini lah. Lubang. Ini lubang bekas cacar. Campak. Demam campak dulu. Okay. Itu ada lubang. Pigment. Yang lain ada pores lah. Pore-pore Alia terbuka tak? Tak ada kan? Pakai ni. Serum ni memang the best. Rose Serum Avenis. Rose Serum Avenis. Okay. Pakai ni. Lepas tu. Lepas tu korang boleh pakai. Korang boleh pakai mana organic cream aku? Hey mamba organic cream, keluarlah kau. Mana organic cream aku? Astagfirullah. Weh, korang organic cream tu dia terbang ke? Mana pergi organic cream tu? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ni essence. Hey. Organic cream mambang tu dia pergi mana? Astagfirullahalazim, aku dah syok-syok promote ni dia hilang pula. Abang. Organic cream. Where is the organic cream? I cannot believe this. Organic cream ni menipu tau. Dia main tipu. Dia tiba-tiba hilangkan diri je. Tiba-tiba dia kenapa organic cream? Seriously, mana? Yang ni essence. Ni essence. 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 Spray. Guys, where is the organic cream, guys? What? Why did you do this to me? Why? Why did you do this to me? Where is the organic cream? Did someone took the organic cream? Where is the organic cream? Oh, bawah kursi. Ini betul. Tahu ke dalam dia masuk? Di tempat lain ke kau nak duduk? Orang syok-syok pungut. Dia pergi sembunyikan diri. Okay. Lepas tu you pakai organic cream ni. Organic cream ni yang Alia pakai sekarang ni kat kulit muka. Sampai kulit muka aku, nampak tak? Flooding dengan hyaluronic acid. Hyaluronic acid dengan argan oil yang ada kat dalam ni.
Oh, memang the best kalau korang makin menua. Memang tiap-tiap hari kita tua kan. Tapi nak nampakkan kulit awet muda, mula daripada sekarang. Mula daripada sekarang. Tak kira lah umur korang belas-belas tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. Mula daripada sekarang. Sebab apa? Kalau kalau umur awak 20 tahun, kau ingat umur kau 30 tak tak kedut ke muka kau? Kedut. Kalau tak jaga daripada sekarang, You don't know, right? kalau tak pakai hyaluronic acid daripada sekarang, kedut. Masa berpantang menyusu semua boleh guna. Semua boleh guna. Kedut. Kalau tak guna, hyaluronic acid. Dalam ni ada hyaluronic acid. Ada argan oil. HA. HA is the best, guys. Okay? Mula daripada sekarang. Argan oil. Hyaluronic acid. You all are the best. Squalene. Ha, squalene ada dekat dalam ni. Kau ingat ada dekat dalam Sephora punya barang jika ada squalene. Forever Avenue ada squalene dalam ni. Peptide semua ada. Ha. Kalau nak hilangkan parut-parut jerawat, pori-pori berlubang tu semua kena laser. Saya pun ada lubang ni lah. Tak hilang pun. Memang kena laser. Tak ada skincare yang boleh hilangkan. Okay? Ni, organic cream ni letak kat sini. Dia ada astaxanthin juga tau. Dia ada astaxanthin. Okay? So, siang hari guys. Siang hari. Macam ni waktu malam. Macam ni waktu malam. Okay, ni waktu malam. Skincare waktu malam. Tengok ni, dekat-dekat. Oh, mak kau jatuh. Ini skincare waktu malam. Okay, skincare waktu malam. Nampak tak? Skincare waktu malam. Okay, waktu malam. Ini tiap-tiap hari. Tiap-tiap hari. Ini tambah scrub mask ni. Scrub mask. Kaolin clay. Scrub mask. Okay. Kaolin clay scrub powder ni. Nampak tak? Dia powder. Dia berbentuk bedak. Kalau korang nak pakai, letak apa? Letak air je. Lepas tu nanti dia akan activate. Kulit korang memang licin. Satu kali cuba. Satu kali guna. Licin nak mampus kulit korang. Okay. So, scrub ni korang pakai, letak kat muka sekejap, biarkan dia jadi mask. Okay, kulit yang minyak pun dia bantu. Okay, blackhead, whitehead semua hilang. Korang pakai waktu bila? Seminggu 2-3 kali je cukup. Tapi saya tahu sebab benda tu bagus, sedap pakai, korang akan pakai hari-hari. Percayalah cakap Alia. Ini, ada orang dengar cakap Alia sampai setahun pun tahan. Okay, ini seminggu 2 atau 3 kali. Waktu malam lah seronoknya, syoknya. Lepas pakai ni, pakai ni banyak-banyak. Organic cream banyak-banyak, memang the best lah kulit orang. Okay, so set lengkap ni. Lepas tu, kalau siang hari, okay, siang hari korang dah pakai ni. Ni malam eh. Kalau siang hari pun boleh pakai scrub ni juga. Okay, kalau siang hari kita tambah essence. Kita tambah essence. Lepas organic cream ni, korang pakailah korang punya sunblock. Pakai sunblock. Boleh, pakai sunblock. Lepas tu makeup. Tak nak makeup, pakai terus essence ni. Spray terus essence ni. Sebab dalam essence ni, ada SPF 25 juga daripada astaxanthin. Natural punya, natural. Lepas tu dia ada hyaluronic acid juga. Dia ada astaxanthin. Memang the best. Okay. Squalene semua ada dekat dalam ni. Argan oil semua ada dekat dalam ni. Witch hazel untuk kecilkan pori-pori. Semua ada dekat dalam ni. So kalau korang lepas makeup, spray ni. Dia bagi kelembapan dekat kulit. Kulit tu kena sentiasa lembap. Okay. Kita jangan lembap otak. Biar lembap kulit. Kelembapan tu memang so, kena jaga. Kalau kita tak jaga, cepatlah tua kulit kita. Cepatlah berkedut. Nanti muka orang lelaki-lelaki awak kulit lagi cantik. Awak tak cantik. Macam mana? Kan? Ni dia. Pakai ni. So, ni set lengkap ni. Set lengkap ni. Wipes ni kita akan bagi dua. Wipes ni akan bagi dua. Kalau korang beli ni semua. Beli ni semua. Korang akan dapat apa tau? Percuma bag. Percuma bag ni harga RM80 percuma. Percuma. Korang kalau tak ada duit sekarang nak beli semua tu tapi nak juga, okay, korang boleh beli secara bayaran ansuran dekat website. Okay, korang boleh beli secara bayaran ansuran dekat website. So set ni semua harga dia RM930. Jangan risau, dia tahan 4 ke 6 bulan, bukan tiap-tiap bulan kau kena beli RM900. Tak ada, jahat now. Tiap-tiap 4 ke 6 bulan, 1 tahun tu beli 2-3 kali je cukup. Okay. Yang ni korang boleh beli tiap-tiap bulan lah dengan ni. Aha, okay. Yang lain ni boleh tahan 4 ke 6 bulan. Okay, skincare ni semua ni. Ni. Daripada ni semua ni ha. Tahan 4 ke 6 bulan ni ha. Ni. Okay. Harga dia RM930. Tapi. Korang boleh jimat sampai nak dekat RM200. RM200. Tak payah cari beg kuning dek. Tak payah cari beg kuning. Beg kuning takkan bagi korang sampai jimat RM200. Beg kuning bagi jimat voucher RM20 je, dek. Korang nak RM20 ke nak RM200? RM20 ke RM200? Mana satu?
Nak voucher RM20 atau RM200? Cuba cerita. Cuba bagi tahu nak voucher RM20 ke RM200. Kalau nak voucher RM200, pergi website kita avenys.com, beli membership RM10 ataupun RM50 seumur hidup. Okay? Korang beli membership, aktifkan membership, aktifkan membership, korang boleh beli produk ni semua, okay? Dengan harga, okay, RM819.50. Yang ini RM80 punya bag ni kita bagi free. Kita bagi free. Tak payah cari, tak payah tanya voucher TikTok. Tak payah tanya. Kita bagi RM200 terus. Ha? Yang ini korang dah jimat RM110. Yang ini korang dapat ni RM80 for free. Dekat RM190 kau dapat ni. Semua ni RM190 jimat. Mana TikTok nak bagi RM190 jimat, dek? Tak ada, tak dapat. TikTok bagi voucher RM20 je. Avenis bagi voucher RM200. Ah, beli membership RM10 ataupun beli membership RM50 untuk seumur hidup dekat website AVENYS. Dapat ni semua. Tapi kalau korang nak beli secara ansuran, ya Allah, nak beli secara bayaran ansuran pun boleh pakai Atome, ha. Atome dekat website, website Avenis, Atome. Beli dekat, beli kat website ataupun ni agen ada Atome, Atome. Siapa tahu Atome, ah, beli. Okey? Katalah. Okey? Apa harganya? RM819.50. Dah tunjuk, eh. RM819.50. Tambahlah postage RM15 lah kata, eh. RM834.50. Okey, bahagi 3. Bahagi 3. RM278.16. Korang bayar hari ni, malam ni, sekarang korang bayar RM278.16. Malam ni korang bayar ni, harga ni RM278.16 korang bayar malam ni. Korang dah dapat semua ni. Semua ni dah dapat. Semua ni dah dapat. Ah, dapat dah. Semua ni korang dapat. Bayar malam ni. Besok kita post. Besok kita post. Bayar RM278.16 malam ni. Okay. Semua kita post hari ni. Tak payah tunggu habis bayar sampai RM800 tu, tak payah. Beli hari ni. Bayar ansuran Atome dekat website tu ke, kat dealer agent ke. Beli ni semua. Hari ni. RM278.16. Beli hari ni sekarang, bayar ansuran pertama. Split dah tak ada, Atome je. Bayar ansuran pertama malam ni, besok kita post. Laman web ni, avenys.com. AVENYS, avenys.com. Sekarang korang beli. Okay, RM278 ni bayar sekarang. Sekali. Besok kita post. Bulan depan baru bayar lagi RM278. Bulan depan baru bayar lagi RM278. Bulan lagi satu baru bayar lagi RM278. Produk ni tahan 4 ke 6 bulan, dek. Produk ni tahan 4 ke 6 bulan. Kau dapat dulu, dek. Bag ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sumpah. Bag ni sumpah gila best. Sumpah gila best. Kau tengok bag ni. Bag ni bukan biasa-biasa, eh. Ada poket kat sini, nampak tu ada poket. Katalah kita nak letak shaker ni, eh. Kata kita nak letak botol air ke, kan. Letak, tak nak lah, tak botol air, kita letak phone, handphone kat tepi ni. Ha, letak handphone kat tepi ni, dek. Lepas tu dekat sini ada poket lagi. Ada poket. Kau nak letak lipstick ke, kan? Nak letak IC hit ke? Ini untuk krim-krim panas-panas, krim panas sejuk, sakit pinggang, sakit kepala, sakit perut, sakit kaki lutut, krem apa semua bagus ni. Ada, Avenis ada jual. Masuk kat sini, kan? Lepas tu kau pakai wipes ni dah. Ni ha, wipes kau letak kat sini, kan? Ah, letaklah apa benda pun. Lepas tu ada zip, dek. Ada zip. Bawa beg RM80 boleh dapat percuma. Malam ni kalau korang beli RM278 kau bayar Atome ansuran. Hei, bawa balik je. Besok kita hantar. Besok kita hantar. Besok kita hantar. Tengok ni. Depan Avenis, belakang AV. Kat kedai pun boleh bayar Atome. Dekat kedai pun boleh bayar Atome. Boleh. Ha, dekat belakang ni AV. Okay. Tengok, eh, beg ni betapa bagusnya. Kita tengok. Kita tengok, eh. Kita tunjuk. Nak belagak sikit. Kau tengok, buku macam ni berat tak, dek? Buku macam ni berat tak banyak ni? Buku banyak macam ni berat tak rasanya? Kan? Haa, tengok ni. Masuk dekat dalam ni. Oh, tak cukup lagi. Nak bagi berat. Nak tengok beg tu dia melendut ke tidak. Betul tak? Beg kadang-kadang dia akan melendut. Luar balik. Beg akan melendut ke bawah. Kau tengok, dek.
Bag tu tak melendut ke bawah, dek. Dia tetap straight macam tu. Straight macam tu, ha. Nampak tak? Dia tetap straight macam tu. Kemas. Cantik. Elok. Astaghfirullahalazim. Korang kalau tak beli, sumpah kerugian yang tak tahu macam mana. Sebab ruginya kulit korang tak cantik dalam masa 4 ke 6 bulan ni nak raya. Kan? Lepas tu korang tak dapat harga diskaun sekarang yang murah gila ni. Apa dalam ni? Ini adalah Butter Balm Avenis ataupun Cleansing Balm. Tengok ni. Kau tengok ini kalau kau conteng-conteng, simple. Simple dek, simple. Miss, miss sini. Ini lipstick Avenis yang akan keluar bulan depan. Eh, tengok eh. Kalau kau pakai lipstick ke, kau pakai makeup ke, kan? Pakai lipstick ke, pakai makeup ke, tengok tu. Okay, kita pakai cleansing balm. Kita pakai cleansing balm Avenis ni. Cleansing balm Avenis atau kita panggil butter balm. Okay, sebab tekstur dia macam butter. Okay, kita angkat sikit. Okay. Kau letak kat atas ni. Letak sikit je, Alia je letak banyak supaya korang nampak. Kalau letak, korang tak nampak. Okay. Eh, dah lah packaging dia lawa gila. Nampak tak? Nak tengok tak macam mana dia melt? Kita pakai butter balm. Dia melt your makeup. Senang gila. Nak tengok tak? Tengok ni. 1, 2, 3. Ah. Eh, mana pergi lipstick tu, dek? Mana pergi? Eh, baru pegang eh. Baru pegang. Dah hilang dah. Eh, kalau aku kata, ya Allah, ruginya kalau korang tak beli butter balm ni. Ruginya tak beli butter balm ni. Eh, nak belagak lagi lah. Ambil lagi lipstick tu. Sebab bagus sangat kan. Nak belagak sikit lagi. Sekejap, ambil wipes. Ambil wipes. Oh. Wipes ni pun tak ada, tak ada alkohol, tak ada perfume, tak pedihkan kulit. Ya Allah. Dah lah, ada halal. Eh, wipes ada halal. Makanan korang beli nasi goreng tadi ada halal tak, dek? Tak ada kat kedai acik tu, tak dapat halal. Ah, dia Alia dulu jual sambal pun tak dapat halal. Ah, makeup-makeup. Ah, nak tambah lagi. Nampak tu? Ah, tambah lagi. Tambah lagi. Nampak tak? Angkat ni. Ah, tolak sikit. Eh, hilanglah ilaha illallah Muhammad dan Rasulullah. Hilang mana pergi tak tahulah. Eh, magicnya ya Allah. Sumpah senang je, tak payah tonyo-tonyo. Ha, kau tengok pakai wipes Avenis pula. Lepas tu tak melekit. La ilaha illallah. Kalau kau tak beli, kau memang rugi seumur hidup. Rugi seumur hidup. Kalau tak nak tua cepat, pakai ni. Tak nak tua cepat, tak nak muka berkedut, pakai ni cepat. Cepat. Ah, ha, murah weh, murah. Murah. Ali dah kata, TikTok tak bagi kau orang murah macam mana kita bagi dekat website kat Dealer Agent ni. Pergi cari Dealer Agent. Murah. Ha, tengok ni. Tengok ni. Tengok ni. Ni yang putih yang bersih ni. Putih yang bersih ni. Dia tengok ni. Tengok ni. Ada lagi tak? Tak ada apa kena. Ya Allah, suci bersih. Bersih. Tak melekit. Tak berminyak. Boleh terus tidur macam ni. Boleh terus tidur. Kau tengok ni. Kalau tak ada, malas lah. Kak Umar tak ada air. Kak Umar tak ada air. Tak apa. Macam ni je. Ah, macam ni je. Kan? Dah macam ni je. Lepas tu kau pakai treatment lotion. Pakai pula treatment lotion. Ha, nak pakai kapas lagi bagus. Dalam treatment lotion ni ada, nampak tu ada pink-pink. Pink-pink tu apa? Itu adalah bunga rose. Bunga rose yang dah infuse bunga rose dengan gold. Okay, bunga rose dengan gold. Ha, masukkan. Kita buat bunga rose tu akan melt juga. Ha, dia akan meresap. Ada gold-gold kat situ, nampak tu. Gold, bunga rose, nampak tak? Gold dengan bunga rose, nampak? Gold dengan bunga rose. Pergi website kita sekarang. AVENYS. Ha. Gosok macam tu. Ya Allah, dia meresap. Macam apa, dah hilang dah. Patutlah kulit korang cantik lepas tu. Glowing-glowing. Alia, kenapa kulit Alia glowing-glowing, Alia? Inilah dia, dek. Inilah dia. Nak cakap macam mana lagi? Ha, sama tak kulit Alia minyak-minyak macam tu? Glowing-glowing macam tu. Dia bukan jenis berminyak, ya. Dia bagi kulit korang moisture yang cukup. Kejap lagi dia kering. Comel lah kulit korang. Ha. Ha, lembap-lembap kulit korang. Dah diuji oleh pakar dermatologi. Ada halal. Set lengkap dapat apa ni, dek? Dapat bag ni. Ha. Free RM80. Free. Beli sekarang. Okay. Lepas tu pakai serum pula. Serum ni pun ada gold kat dalam tu. Ha. Serum ni pun ada gold kat dalam tu. Okay. Ha. Tengok ni. Pakai serum pula. Oh. Serum ni dia ada kojic acid. Dia ada niacinamide. Yang poreless treatment lotion tadi tu dia mengecikkan pori-pori. Ui, tengok tu. Cantik kulit korang. Kalau tak ada air ni macam ni. Nak beli kat orang rumah. Eh, orang rumah kau memang akan sayang lah. Sayang lah. Minta je apa lepas tu mesti dapat. Minta je apa-apa kat rumah lepas tu mesti dapat.
firm. Ha. Kan? Lepas tu baru pakai organic cream. Organic cream ni lah yang Alia pakai kat muka ni. Yang banyak ni. Kenapa dia oren Alia? Dia ada astaxanthin dia. Astaxanthin. Astaxanthin ni antioksida terbaik. Ha, pakai. Ya Allah, sumpah kulit korang akan jadi cantik, glowing. Sunscreen bila nak keluar tahun depan? Haa, gitu. Faham tak? Haa, tengok kulit. Tengok. Tengok tangan sebelah tu. Tengok tangan sebelah tu kalau apa. Haa. Haa, korang nak cerahkan kulit ke tidak? Nak cerahkan kulit ke tidak? Alia tanya ni, nak cerahkan kulit ke tidak? Nak tak? Haa. Itu Yvonne Evanis pun ada buat ansuran juga dekat Instagram. Korang pergi cari dia. Pergi cari dia. Pergi website kita dulu. avenysevanis.com. Beli membership. Ingat tu. Beli membership Evanis. Jadi member Evanis. RM10 pun tak apa sekarang. Eh, korang jimat banyak lah weh. Beli membership RM10 dapat ni 200. Sampai penjimatan sampai nak dekat RM200. Tak tahu kenapa kita bagi. TikTok pun tak boleh bagi ni. TikTok pun kata aku dia akan bankrupt kalau dia tak kalau dia bagi RM200 macam mana Evanis bagi ni. TikTok pun akan bankrupt kalau kalau dapat bagi voucher RM200 je ni. Eh, bankrupt TikTok. Serius. Serius. Ini kita bagi. Ya Rabbi, dapat ni pula beg ni nak bawa pergi ter, eh, korang kalau tak nak beg ni tak apa. Bagi orang yang boleh lepas beranak, letak apa? Letak pampers anak, letak kunci rumah, kunci kereta kat sini kan. Ha, letak. Okey, pampers anak, susu anak, ha, termos, termos ke kan, termos ke susu anak ke kan, botol anak ke kat situ boleh. Nak bawa pergi uni pun boleh, nak letak laptop pun boleh, tak ada masalah. Okey, ha, ni kita masukkan laptop pula. Keluar buku, ni buku budak-budak kecil. Okey, ni beg untuk cikgu. Ui, cikgu-cikgu kalau pergi sekolah bawa beg ni, anak murid akan tengok, pandang, tak tak pusing mata. Tengok ni, ha, iPad-iPad besar ni, ha, kau letak. Eh, ada letak iPad tapi tak melendut, tak apa, cantik. Ada zip pula tu. Ha, takut orang ada mencopok ke apa ke kan, cuik ke apa tangan masuk kan. Ha, ada zip. Ya Allah, cantiklah. Rugilah siapa tak beli. RM80 tapi dapat free kalau beli ni semua. Bayar hari ni RM218 memang macam ni. Ha, memang macam ini dapat sekali. Rugi ke tidak kalau korang tak beli malam ni? Memang rugilah. Ha, lagi-lagi tulis Seven ni semua pandang tak berkelip. Iya. Ya. Yeah. Ha, kedai kalau nak tengok, nak tengok semua produk ni kat kedai pun ada. Dekat kedai pun ada. Orang pula, Alia, mahal sangat, dek. Mahal apa? Kau boleh beli secara ansuran. Lepas tu produk ni tahan 4 ke 6 bulan. Tahan 4 ke 6 bulan. Bukan 1 bulan. Tak ada 1 bulan. 1 bulan tu, dek, kau simpan duit kau lah. 1 bulan kalau 900 ni. Hei, kesian kat orang. 900 ni 4 ke 6 bulan. 4 ke 6 bulan sekarang ni. Beli sekarang. 4 ke 6 bulan ni. Ha, korang 1 tahun beli 2-3 kali je. 1 tahun beli 2-3 kali. Ni kau tiap-tiap bulan. Ha, tiap-tiap bulan beli. Eh bang, nak minta duit bang. Bulan ni skincare dah habis. Bang, oh bang. Nak duit skincare dah habis bulan ni. Eh, lepas tu lelaki kata. Bukan bulan lepas sama nak bagi ke? Dah habis skincare. Kenalah beli tiap-tiap bulan. Loose pun ada. Loose pun ada dekat website. Boleh beli secara ansuran juga. Ha, laki kau bising kalau kau minta tiap-tiap bulan, betul? Kalau minta 4 bulan sekali, 6 bulan sekali, tak adalah laki tu bising. Tak ada. Ha, betul tak? Ni tiap-tiap bulan, kejap. Eh, bulan lepas bukan pakai brand A ke? Itu brand A, tak nampak kesan lah bang. Saya nak tukar brand B pula lah. Okay, nah. Lepas tu tahun, bulan depan lagi satu. Bang, nak duit? Nak buat apa? Beli skincare. Bukan bulan lepas dah beli ke? Pun tak ada kesan. Nak beli brand C pula lah. Lah, ya ke? Okey. Bagi lagi. Bulan lagi satu. Bang, nak duit. Buat apa? Beli skincare. Tak nampak kesan lagi. Tak. Okey, nah. Kau tiap-tiap bulan kau tak nampak kesan, laki kau pun malas nak bagi duit. Malas nak bagi duit. Ha. Tapi kalau kau beli, tahan 4 ke 6 bulan, nak minta kat laki tu duit. Tak adalah sakit jiwa sangat laki tu nak bagi. Tak ada nak sakit jiwa sangat laki tu bagi. Ha. Bulan ni bang minta duit. Minta duit nak beli skincare bulan ni? Okey, bagi. Bulan depan, bang nak duit nak buat apa? Oh, nak beli makanan je. Nak penuhkan peti ais. Okey. Tak ada tiap-tiap bulan minta skincare tak? Yang ni tahan 4 ke 6 bulan. Korang pakai konsisten, memang bagus. Ini bukan Alia je cakap, dia tahan lama. Tanya pengguna Evanis kat dalam ni. Betul ke tidak dia tahan lama? Dia tahan lama, guys. Tahan lama.
Dia tahan lama. Dia tahan lama. Seriously tahan lama. Haus dah aku cerita kat korang. Okay. Boleh tanya Alia soalan sekarang ni? Boleh tanya Alia soalan sekarang ni? Nak tanya apa? Cerita. Cerita.